Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tanggal 31 Ogos kita menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-60 dan pada 16 September kita akan menyambut Hari Malaysia yang ke-56. Marilah sama-sama kita menyambut kemerdekaan dengan penuh bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di samping kita juga sama-sama menghayati kemerdekaan ini, kita bermuhasab sama ada kita benar-benar telah pun merasai kenikmatan kemerdekaan ini. Dan seterusnya, kemerdekaan sebenarnya bukanlah semata-mata dengan bebasnya kita daripada penjajah, tetapi kemerdekaan sebenarnya ialah pemikiran kita, cara hidup kita bebas daripada cekaman penjajah, dan sebaliknya kita mengamalkan kemerdekaan sebagaimana yang dikehendaki oleh Islam. Oleh itu, marilah kita sambut kemerdekaan ini penuh keharmonian di kalangan semua rakyat negara Malaysia ini tanpa mengira kaum, agama dan warna kulit. Selamat menyambut kemerdekaan.